Yang Berhormat Pucung, Yang Berhormat Simpang Renggam, Yang Berhormat Jelutong, Yang Berhormat Jasin, bertanyakan, apakah tindakan-tindakan dan langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan untuk memastikan bahawa keadaan pengaruh AS yang berluasa di seluruh dunia terkawal di Malaysia, serta apakah tindakan atau respons dengan izin pihak kerajaan terhadap ancaman ideologi fahaman asing yang ekstrim, ganas dan memecah belahkan perpaduan ini? Selain daripada itu, pemantauan yang dilakukan oleh PDRM terhadap penyebaran dan pengaruh kumpulan militan AS di media sosial, dan saya ingin memberikan jaminan bahawa Malaysia tidak akan pernah dijadikan sebagai landasan atau dengan izin transit point kepada kegiatan pengganasan ini. Untuk maklumat ahli-ahli Yang Berhormat, dalam menangani penyebaran dan pengaruh AS melalui media sosial di negara ini, tindakan bersepadu dengan pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia atau SKMM telah dibuat bagi membantu mengesan penularan penyebaran pengaruh AS. Akaun yang disyaki akan dipantau dengan sedalam-dalamnya. Kerajaan telah mengambil pelbagai tindakan respons dalam memastikan pengaruh AS terkawal serta menghalang penyebaran dan pengaruh AS daripada terus tersebar di negara ini.